Yang berhormat Senator Tuan Amir bin Haji Mat Ghazali, Ahli Dewan Negara. Yang berbahagia Tuan Tuan Yang Dipertua Persatuan Sabah Sila Keluarga Melayu Pulau Pinang Yang Berhormati Bin Mahfud. Yang Berusaha Tuan Ketua Majlis Yang Dipertua Persatuan Dunia Sila Melayu Pulau Pinang Tuan Haji Muhammad Ali bin Jalan Perguruan Pulau Sila, Mahasiswa Fakultas
kepada seluruh